saya ingin menafikan. Kalau ada dakwaan yang mengatakan saya ini mudah dibeli ataupun pendirian saya ini flip-flop, saya punya pendirian sebagai pemimpin UMNO yang benar, saya kata benar. Kalau tak benar, saya kata tak benar. Inilah pendirian saya. Di mana juga saya menjadi pusat mesyuarat ke perbincangan, saya akan berani bercakap perkara yang benar atau pertemuan di berhadapan. Bukannya saya bukan orang kata cakap depan lain, di belakang lain. Itu bukan norma. Saya kalau tak betul, saya kata tak betul. Jadi saya nak tegaskan lagi bahawa saya akur dan akan bersama dengan parti untuk menunaikan kehendak parti, kerana sebenarnya yang saya sedar bahawa saya menjadi ahli parlimen di Tanjung Karang ini bukan kerana norma. Saya menjadi ahli parlimen ialah kerana lambang Barisan Nasional, jentera parti saya yang bekerja untuk saya. Maka apapun, saya kena setuju kepada keputusan parti. Tanpa parti, siapalah saya?